عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. InsyaAllah kita baca selawat syifa dengan niat supaya Allah Ta'ala memberi kesembuhan kepada rohani dan juga jasmani kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وجدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Ya Allah, ya Tuhan kami, tunjukkanlah kepada kami yang benar itu sebenar-benarnya dan jadikanlah kami di kalangan orang yang mengikuti akan kebenaran. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami yang batil, yang sesat itu sebenar-benarnya sesat, dan jauhkanlah kami daripada mengikuti akan kebatilan dan kesesatan. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Nawaitu ta'alluma wat ta'lima wat tazakkura wat tazkira wan naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hassa 'ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah wad du'a ila al-huda wad dalalata 'ala al-khair ibtigha'i wajhillah wa mardatihi wa sawabihi wa qurbihi subhanahu wa ta'ala. Para hadirin sekalian jemaah muslimin muslimat, ayahanda bonda, adik kakak yang dirahmati lagi diberkati oleh Allah Ta'ala sekalian. Alhamdulillah, syukur banyak-banyak kita kepada Allah kerana Allah Ta'ala masih memberikan kepada kita nafas demi nafas rezekinya. Allah Ta'ala masih beri kepada kita peluang. Allah Ta'ala masih beri kepada kita ruang. Allah Ta'ala masih jentik hati kita dan memilih kita untuk berada di dalam ketaatan. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita gunakan kesempatan dan ruang yang Allah Ta'ala beri kepada kita ni untuk menghabiskan sisa-sisa umur kita
demi mencari dan meraih cinta Allah. Kita sambung pengajian kitab kita An-Nasaihud Diniyah, nasihat-nasihat agama wal wasayil imaniyah, dan wasiat-wasiat keimanan karangan Syekhul Islam Al-Hujjatul Imam Sayyidul Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad Al-Hadrami Al-Syafi'i rahimahullah. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi darain amin ya rabbal alamin. Berkata al-Imam Al-Haddad rahimahullah, kategori kedua iaitu orang-orang yang bersifat pertengahan dari golongan orang-orang baik dan taat. Baik. Jadi kita sambung nasihat al-Imam Al-Haddad berkenaan dengan bahagian-bahagian cita-cita manusia. Jadi cita-cita manusia ini terbahagi kepada 3 bahagi. Yang pertama kita dah cerita pada pertemuan yang lepas, iaitulah orang yang cita-citanya seperti mana para anbiya, ataupun cita-cita para anbiya dan juga para siddiqin, iaitu mereka sekalian anbiya dan juga siddiqin ini tidak mencita-citakan hidup menungkak langit, malah merasakan kematian itu sentiasa hampir kepada diri mereka. Jadi setiap saat, setiap detik itu dia merasakan bahawa dekatnya mati dengan mereka. Dia merasakan bahawa bila-bila masa sahaja Allah Ta'ala boleh mengambil rohnya. Bahkan sehari dua ni kita boleh tengok Allah Ta'ala nak tunjuk kepada kita satu pengajaran. Bagaimana salah seorang daripada saudara kita Al-Ustaz Allah yarham Ustaz Sabri, bekas pensyarah USIM, yang meninggal dunia dalam keadaan sedang menyampaikan kuliah pada hari Jumaat lepas. Jumaat ke Sabtu, itulah, minggu lepas. Dan kita boleh menyaksikan bagaimana detik-detik sakaratul maut. Dan tiap-tiap orang ni, kata Rasulullah, pasti akan merasai sakarat, akan rasa sakarat saat. Dan kita diminta oleh Rasulullah supaya meminta dengan Allah dijauhi daripada fitnah di saat kita sedang menghadapi kematian. Allahumma inna na'udzubika min 'adzabi jahannam wa min 'adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa na'udzubika min syarri fitnatil masiihid dajjal. Ya Allah, kami berlindung dengan Engkau daripada segala fitnah-fitnah, fitnatul mahya wal mamat, fitnah ketika kita hidup, dan juga fitnah di saat kita hendak meninggal dunia. Jadi ada setengah orang mungkin dia mati dalam keadaan yang mengejut, kita kata mati dalam keadaan dalam keadaan dibunuh misalnya, ataupun dalam keadaan dipenggal kepala, na'udzubillahi min zalik. Mungkin kematian dia itu segera dan dia tidak merasai detik-detik sakarat. Tetapi kesakitan itu lebih sakit nak dibandingkan dengan orang yang dimatikan oleh Allah secara perlahan-lahan. Dan dalam keadaan kita dimatikan oleh Allah secara beransur-ansur, yang mana disebutkan dalam hadis Rasulullah, Malakul Maut ini akan mencabut roh kita bermula daripada ibu jari kaki kita, lalu dia akan naik sehingga ke lutut kita, kemudian ke pinggang kita, kemudian ke dada kita, sehinggalah dia akan naik ke kerongkongan kita dan ubun-ubun kita. Akhirnya roh itu akan keluar melalui nafas kita, hidung kita. Dan apa yang kita lihat yang berlaku kepada saudara kita tu, semoga Allah Ta'ala merahmati, mencucuri rahmat Allah yarham Dr. Sabri yang meninggal pada minggu lepas. Kita dengar kedengaran seolah-olah keadaan dia saat-saat dia nak meninggal tu,
seperti orang sedang berdengkur dalam tidur. Macam bunyi deku kan, nah, gitu kita kata. Nah, jadi ada sahabat hamba dia cerita, dia pernah berhadapan dengan situasi yang sama. Sahabat dia juga yang meninggal di atas riba dia di saat sakarat. Gitulah gambaran bagaimana kita berhadapan ataupun kita melalui fasa ujian peringkat sakarat. Dan peringkat sakarat inilah peringkat yang paling mencabar. Ketika itu manusia ini seolah-olah diceritakan oleh Rasulullah merasa sangat dahaga, kehausan, hingga diberi 7 lautan sekalipun kehausan itu tidak akan hilang di dalam tekuk dia. Dan ketika itu jugalah iblis akan datang berjumpa dengan kita dalam bentuk orang-orang yang kita kenal, dalam rupa orang-orang yang kita sayang, dalam rupa orang-orang yang kita benci, dalam rupa orang-orang yang bermusuh dengan kita, lalu menawarkan kepada kita minuman, air. Dan di saat itu tidak ada yang dapat menyelamatkan kita, hanyalah iman, hanyalah pengharapan, rojak, pergantungan hati kita dengan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah, akhiran yang baik, mati dalam keadaan mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mati dalam keadaan iman, dibangkitkan dengan keimanan dan dikumpulkan di akhirat nanti, dimasukkan oleh Allah Ta'ala ke dalam syurga dengan iman yang kita miliki. Allahumma amin. Baik, kemudian kata Imamul Haddad, kategori kedua iaitulah orang-orang yang bersifat pertengahan. Maknanya hati dia tu ada teringat kepada kematian, ada teringat kepada negeri akhirat, ada rasa nak bertemu dengan Allah, tapi sedikit berkurangan dari segi martabatnya dibandingkan dengan kategori manusia yang pertama, para anbiya, para ahlillah, para salihin. Orang-orang yang bersifat pertengahan dari golongan orang-orang yang baik dan taat, cita-cita mereka untuk terus hidup agak pendek. Maknanya tidaklah nak pada dunia ni langsung tidak mengingati kepada kematian. Ada juga ingat kepada mati. Cuma masih ada di hati mereka tu keinginan-keinginan untuk mendapat keseronokan dunia. Tidak pernah lalai dari mengingati Allah Ta'ala. Jadi hati dia tu ingat kepada Allah dan tidak pernah lupa akan hari akhirat, hari pembalasan. Sebab kita ni sebenarnya ada 3 masa sahaja, 3 keadaan sahaja. Kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, manusia ni hanya ada 3 keadaan, ada 3 masa. Yang pertama, masa yang telah berlalu. Jadi masa yang telah berlalu ni dia tak boleh nak dikembalikan dah. Dia akan menjadi kenangan kepada kita. Itulah yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali, apakah benda yang paling jauh dengan kamu, iaitu masa yang berlalu. Masa yang berlalu sehari demi sehari, saat demi saat, jam demi jam, detik demi detik, minggu demi minggu, tahun demi minggu. Maka benda ni akan gigi ke hoki. Dia tak akan mari dah. Itu dia panggil saat ataupun masa yang berlalu. Yang kedua, masa ataupun ketika saat yang sedang kita lalui, yang kita sedang tempuhi sekarang ni. Ini hak kita sedang menjalani perjalanan kehidupan kita. Dan yang ketiga, masa di saat kita bertemu dengan Allah. Saat tibanya kematian, yang pasti kita akan lalui juga. Maka masa yang kita sedang lalui inilah akan menentukan sejauh mana keadaan kita di saat
kita nak bertemu dengan Allah Ta'ala. Nah, 3 benda. Maka sebaik mungkin kita kena gunakan masa peluang yang Allah beri kepada kita ni untuk melakukan ketaatan kepada Dia. Dan hendaklah kita rasa setiap detik, setiap saat sebenarnya kita ni sedang menerima pemberian demi pemberian oleh Allah Ta'ala. Kita boleh bernafas, kita kata udara, oksigen hak kita sedang, kemudian kita hembus, kita buang, dia panggil apa, karbon dioksida. Sedut oksigen, buang karbon dioksida. Setiap saat, setiap satu kali nafas hak kita hirup, hak kita sedut, hak kita dapat, perlu kita yakin itu adalah pemberian yang Allah beri kepada kita. Setiap lintasan dalam hati kita, hak kita duduk mikir, itu daripada af'al, perbuatan-perbuatan Allah yang memberi ilham, yang memberi kefahaman, yang memberi rasa, yang memberi fikiran, yang memberi apa sahaja yang sedang kita lalui, yang kita nikmati. Maka gerak-geri kita kena ingat itulah daripada perbuatan Allah yang Allah memperjalankan diri kita, menggerakkan hati kita, mempergerakkan tubuh badan kita, menggerakkan kaki kita, menghentikan perbuatan kita, menghentikan gerak-geri kita. Maka dalam ayat-ayat Quran Allah Ta'ala kata, Aynama tuwallu fasamma wajhullah. Di mana sahaja kamu menghadap, tuwallu fasamma wajhullah, kamu akan lihat akan wajah-wajah Allah. Apa makna wajah Allah? Bukan zat Allah dah, tapi wajah daripada athar min af'alillah, kesan-kesan daripada perbuatan-perbuatan Allah. Allah yang menghidupkan, Allah yang mematikan, Allah yang mencantikkan, Allah yang memberi rasa sedap, Allah yang mengindahkan, Allah yang mendatangkan kegerunan, Allah yang mencipta sesuatu yang menakjubkan hati kita. Di sana kita memandang, kita lihat wajah kecantikan Allah. Di sana kita melihat wajah keindahan Allah. Di sana kita melihat, kita nampak wajah kegerunan Allah. Bahkan setiap daripada apa yang kita pandang, sebab Allah Ta'ala jadikan alam ini sebagai penzahiran di atas segala kekuasaan, di atas segala bekas-bekas, kesan-kesan daripada perbuatan Dia. Maka bila kita pandang, kita lihat, terlintas di hati kita kebesaran Allah. Dan 3 benda yang perlu kita hadirkan di saat kita melihat makhluk ini, iaitu kita ini tidak akan terlepas. Bukan setakat kita melihat makhluk, bahkan kita melihat sedalam-dalamnya di dalam hati kita, di dalam diri kita ni. Seperti Allah Ta'ala kata dalam Quran, wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri kalian itu ada tanda-tanda kekuasaan Allah, ada tanda-tanda daripada kesan-kesan perbuatan-perbuatan Allah. Afala tubsirun, adakah kamu tidak lihat? Maka setiap apa yang berlaku pada diri kita ataupun apa yang berlaku pada alam buana ini tidak akan terlepas daripada pantulan sifat jamal Allah, pantulan sifat kamal Allah, pantulan daripada sifat jalal Allah. Sifat jamal, sifat jalal, sifat kamal. Apa makna sifat jamal? Sifat kecantikan, sifat keindahan, sifat kasih sayang, sifat pemurah, perkara-perkara yang menggembirakan kita, yang membahagiakan kita, daripada anak-anak yang soleh, yang solehah, anak-anak yang taat, anak-anak yang berjaya. Hak berlaku pada diri kita setiap masa ni, yang menggembirakan kita, yang membahagiakan kita, yang menyukakan hati kita, itulah
pantulan daripada sifat jamal Allah, penzahiran demi penzahiran. Sebaliknya, benda yang kita lihat yang menduka citakan kita, yang menyakitkan kita, daripada kesedihan, daripada kesakitan, daripada musibah, daripada kesengsaraan, daripada apa saja kita kata, kita kehilangan orang yang kita sayang, kita diuji dengan kesakitan, kita diambil harta benda kita, maka ini adalah pantulan daripada sifat jalal Allah, sifat kebesaran Allah, sifat kemegahan Allah, sifat kesombongan Allah. Ya, sombong itu adalah sifat bagi Allah. Sebab itu kata Nabi SAW dalam satu hadis qudsi, Allah berfirman, al-kibriya uridai, kesombongan, kebesaran itu adalah selendangku. Maka barang siapa yang mengambil sifat tersebut, dia nak berasa sombong, dia nak berasa agah, dia nak berasa besar diri juga, maka akan aku campur dia ke dalam neraka. Wala ubali, dan aku sekali-kali tidak peduli. Itu hadis kursi yang disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla melalui lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka para ahlillah, para awliyaillah, benda hak mari kepada dia, sama ada benda yang menggembirakan, dia tetap rasa bahagia, ataupun benda yang menyakiti dia daripada kesakitan, daripada kesengsaraan, juga tidak akan merubah hati dia menjadi sedih, juga tidak akan merubah hati dia berasa kurang percaya, kurang beriman, kurang cinta kepada Allah. Sebab itu Allah kata dalam Quran, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya para wali Allah itu la khawfun alaihim, tidak ada sesuatu yang membimbangkan mereka, yang menakutkan mereka, wala hum yahzanun, dan tidak ada sesuatu yang menyedihkan mereka. Bila mereka diuji dengan ujian, dengan musibah, dengan kesakitan, mereka nampak itu adalah pantulan daripada sifat jalalnya Allah. Dia rasa syukur, dia rasa sabar, dia rasa bahagia. Senantiasa mereka itu, para ahlillah, hatinya tetap dengan Allah, hatinya gembira menerima apa sahaja keputusan-keputusan yang Allah Ta'ala takdirkan ke atas diri mereka. Jadi kita duk cerita ni, cerita hal orang, cerita tentang hati orang, kan? Kita tu mungkin hamba dah ayatnya tak duduk di tahap tu, tak sampai maqam tu kita kata. Tapi tak apa, sekurang-kurangnya kita mengambil tahu bagaimana ahwal kelakuan hati para ahlillah, para arifun billah, orang yang kenal Allah. Inilah yang dikatakan orang yang kenal Allah, orang yang sebenar-benar kenal Allah. Bila mana? Bila dia mencapai hakikat ketauhidan, hakikat keikhlasan. Sebab dia sedar yang diri dia ni dijadikan oleh Allah semata-mata untuk melakukan ketaatan demi ketaatan. Dan hasil daripada dia memandang akan pantulan sifat jamal dan jalal Allah, di sanalah akan terzahir di dalam hatinya akan sifat kamal Allah, kesempurnaan Allah. Allah Ta'ala jadikan makhluk secara berpasang-pasangan, kemudian Allah Ta'ala jadikan makhluk ini dengan serba-serbi keindahan. Aturan-aturan Allah ni cukup sempurna belaka, cukup lengkap belaka, tidak ada cacat celah, tidak ada sebagai kekurangan dan juga kelemahan. Baik, kita sambung apa yang Imam Haddad kata. Tiada sesuatu yang dapat mengalpakan dari bersedia untuk menghadapi kematian, maut. Ini hati orang yang kedua. Tidak sepanjang masa bertungkus lumu untuk mengejar keindahan dunia, atau terpedaya akan keindahan dan syahwahnya yang merosok dan membinasakan.
ada 3 ta yang merosakkan manusia. Pertama dipanggil takhta. Takhta ni orang dia boleh bunuh, boleh rosak, boleh jahanam. Yang kedua dia panggil apa? Harta. Harta pun orang boleh binasa, orang boleh rosak, orang boleh celaka dengan sebab berebut-rebut merebut harta. Dan yang ketiga adalah wanita. Wanita. Takhta, harta, wanita. Wanita ni pun ujian. Kalau orang yang dah berkahwin pun ada melalui isteri-isteri yang menyakiti suami, suatu ujian bagi mereka. Mungkin sebab isteri yang kurang sabarnya, isteri yang banyak perangai, kita kata dia. Orang perempuan macam-macam jenis. Maknanya menguji keimanan seorang lelaki itu untuk diangkat martabatnya, diangkat kemuliaannya di sisi Allah. Bahkan berlaku kepada para nabi-nabi kita seperti Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Lut alaihissalam. Mereka diuji dengan isteri-isteri yang derhaka kepada Allah. Mereka diuji dengan isteri yang berpaling daripada ajaran yang dibawa oleh mereka sendiri. Bukan bermakna mereka itu hina, bukan bermakna mereka itu lemah, tapi itulah asbab Allah Ta'ala nak mengangkat kemuliaan, nak mengangkat pangkat dia. Dan boleh jadi juga ada di kalangan kita ni yang diuji demikian, kan? Itu sebahagian daripada satu sudut lah, satu pandangan, kan? Begitu juga dengan isteri-isteri. Tidak terkecuali juga mungkin ada yang diuji oleh Allah dengan suami-suami yang kurang baik, suami-suami yang tidak melaksanakan nafkah dan sebagainya. Sama sahaja, kan? Tidak kata kita kata kepada sesuami, si isteri pun sama juga. Seperti mana isteri Fir'aun, kan? Fir'aun tu derhaka kepada Allah, tetapi isterinya sangat mentaati Allah, sangat mentaati akan Nabi Musa alaihissalam. Baik. Dan ada juga sebahagian daripada ahlillah yang mana mereka diangkat darjatnya dan mereka diuji oleh Allah dengan ujian isteri-isteri, kan? Ataupun boleh juga kita kata wanita tu menjadi ujian jatuhnya satu orang lelaki. Dan wanita itu juga kadang-kadang menjadi tulang belakang, kemuncak kepada seorang lelaki, kemuncak kejayaan, kemuncak kegemilangan dan sebagainya. Seperti mana Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid, beliaulah yang menjadi tulang belakang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi jatuh, ketika Nabi bersedih, maka Khadijah lah yang mengubati hati Rasulullah, yang memberi semangat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang kata kalau kita mahu isteri-isteri kita tu seperti bidadari-bidadari, kan? Maka hendaklah si suami ini menjadi syurga-syurga kepada bidadari. Manakah mungkin bidadari ini berada di dalam neraka? Oh, itu satu nasihat yang sangat menyentuh hati, yang menyentuh perasaan. Betul lah. Kalau kita nak isteri kita tu seperti bidadari, melayani kita dengan baik, menguruskan rumah kita dan sebagainya, maka kita tu sendiri kena menjadi contoh yang baik, kena bermula daripada kita. Sebab kadang-kadang macam Nabi kata, ibda' binafsak, mulakan dengan diri kamu, kan? Satu-satu rumah tangga ni yang menyebabkan dingin dan sebagainya, ujian tu tidak salah di sebelah pihak sahaja. Mungkin ada kesilapan dan kekurangan pada kedua-dua belah pihak. Maka di situlah perlu kepada muhasabah, perlu kepada pengakuan dan sebagainya. Mana untuk membaiki sesuatu rumah tangga tersebut. Kembali kepada Allah lah, mudah ceritanya gitu. Baik. Tidak panjang masa bertemu untuk meraih keindahan dunia atau terbelah keindahan dan syahwatnya yang merosak dan membinasakan. Tetapi dalam menjalani ketaatan kepada Allah Ta'ala,
mereka tidak sekuat orang-orang yang digolongkan ke dalam kategori yang pertama tadi, yang sentiasa setiap waktu mengingati mati. Andainya ini berlaku atas diri mereka, nescaya mereka tidak mampu mengurus urusan hidup yang tidak boleh, tidak pasti dijalankan setiap hari. Jika dipaksakan juga, nescaya akan tergendala sama segala urusan akhirat, disebabkan tekanan jiwa dan fikiran terhadap perkara yang dahsyat itu. Sesungguhnya merasakan ketibaan maut pada setiap detik dan masa itu adalah seperkara yang berat. Tidak semua orang boleh menanggungnya kecuali orang-orang yang mendapat pangkat kenabian dan darjat siddiqin yang utama. Iyalah, sebab hati kita tu banyak berpaling daripada Allah, banyak mengingati benda-benda keseronokan dunia. Masuk tu banyak masuk keseronokan, keindahan, macam-macam lah. Dan tabiat kita terpedaya, gurur dia bagi. Oleh sebab itulah apabila dikatakan sesungguhnya dalam cita-cita itu ada rahmat, yakni jika tidak ada cita-cita pada diri seseorang, nescaya porak-perandalah segala urusan dunia dan akhiratnya. Ini membuktikan apa yang telah termaklum kepada kita, bahawa apabila Allah Ta'ala mengeluarkan keturunan Adam alaihissalam dari tulang belakangnya pada hari mengambil perjanjian, ini dia panggil Yaumul Misaq. Yaumul Misaq ni hari di mana kita diambil perjanjian dengan Allah Ta'ala. Yaumul Misaq. Kita ada 3 perjanjian yang telah diambil oleh Allah Ta'ala. Pertama, ketika mana perjanjian di alam roh. Kita duduk di alam roh dulu, ataupun kita panggil juga perjanjian tauhid, misaqut tauhid. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Subhanallah. Jadi ketika mana Allah Ta'ala mengeluarkan keturunan anak cucu Adam dari sulbi mereka, dan Allah mengambil kesaksian kepada mereka, lalu Allah berkata, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhanmu? Maka sekalian roh menjawab, bala syahidna, bahkan engkaulah Tuhan yang kami saksikan. Kami lakukannya demikian itu agar di hari kiamat kalian tidak mengatakan sesungguhnya kami adalah orang-orang yang lalai dari ini, yakni dari penyaksian, dari menyaksikan keesaan Allah. Itu Yaumul Misaq yang pertama. Jadi selepas daripada Allah Ta'ala menjadikan Nabi Adam AS, disebutkan dalam hadis riwayat Imam Ahmad, lalu Allah Ta'ala mengusap sulbi Nabi Adam AS, maka keluarlah ketika itu roh-roh sekalian manusia yang Allah akan jadikan sehingga hari kiamat. Maka ada sebahagian roh Allah Ta'ala telah tetapkan mereka ini di atas keimanan, dan sebahagian roh lagi mereka ini di atas kekufuran. Jadi tidak akan berlaku hari kiamat sehinggalah terzahir, terkeluar, ataupun kita kata dilahirkan setiap roh-roh yang Allah Ta'ala telah jadikan ketika mana Yaumul Misaq, saat kita dengan Nabi ada, saat kita berjanji dengan Allah Ta'ala di hari ataupun di waktu Yaumul Misaq yang pertama, Misaqut Tauhid dia panggil. Jadi ketika itu dalam hadis yang lain diriwayatkan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab, para sahabat bertanya kepada Rasulullah, kalaulah kami ini telah ditentukan oleh Allah sebagai penghuni neraka, penghuni syurga, maka apa gunanya kami beramal? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya orang yang Allah Ta'ala telah takdirkan mereka itu di atas keimanan, maka Allah akan mempermudahkan segala kehidupan mereka untuk melakukan ketaatan kepada Allah, sehinggalah dia mati dengan ketaatan tersebut, maka dia dijadikan oleh Allah ataupun dipilih oleh Allah sebagai ahli jannah, ahli syurga. Begitu juga keadaan mereka yang dijadikan oleh Allah sebagai penghuni neraka, maka Allah Ta'ala akan permudahkan bagi dia ni melakukan kejahatan, melakukan kemungkaran, melakukan kemaksiatan, sehingga dia mati di atas kekufurannya, lalu Allah Ta'ala masukkan dia ke dalam neraka.
Setelah mana sahabat mendengar penjelasan yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika itu mereka bertambah himmah, bertambah rajin, bertambah semangat mereka untuk melakukan ketaatan. Sebab janji Allah, orang yang Allah Ta'ala nak masuk ke dalam syurga, ciri-ciri dia mesti buat taat, mesti buat apa yang Tuhan beritahu, mesti suka kepada ibadah. Sebaliknya begitu, bila Allah Ta'ala nak letak seorang itu menjadi penghuni neraka, maka Allah akan jauhkan dia daripada rahmat Allah. Allah akan dekatkan dia dengan maksiat. Allah akan mudahkan dia untuk melakukan perkara-perkara yang Allah Ta'ala tidak redai. Nah, bukan bermakna bila kita dah tahu semuanya ketentuan Allah, jadi kita ni tak payah beramal lah, sebab Allah dah nasib kita lah ke mana. Bukan begitu. Nah, bahkan apa yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang Nabi kata tadi, menyebabkan kita ni sebagai ahli tauhid, orang yang beriman dengan Allah, semakin kuat ketaatan kita kepada Allah. Kemudian perjanjian yang kedua yang berlaku, dia panggil misaqun nubuwah, perjanjian kenabian. Seperti mana Allah Ta'ala menyebut di dalam surah Ali Imran, apa kata Allah? Wa idza akhadallahu misaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmah ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Dan ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian dari para nabi, sungguh apa sahaja yang aku berikan kepadamu berupa kitab dan hikmah, kemudian datang kepadamu seorang rasul yang membenarkan apa yang ada padamu, nescaya kamu akan bersungguh-sungguh beriman kepadanya dan menolongnya. Allah berfirman, apakah kamu mengakui dan menerima perjanjianku kepada terhadap yang demikian itu? Maka mereka menjawab, yakni para nabi, kami mengakui. Allah berfirman, kalau begitu saksikanlah hai para nabi, para anbiya, dan aku bersaksi pula bersama kalian, siapa yang berpaling sesudah itu maka mereka itulah orang-orang yang fasik. Jadi para anbiya, para rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka itu telah pun mengambil perjanjian dengan Allah Ta'ala sebelum daripada mereka itu dilahirkan dan dilantik menjadi rasul di dunia ini. Dah berlaku dah perjanjian kepada para nabi dan juga para anbiya, para rasul alaihi wassalatu wassalam dengan Allah Ta'ala sebelum daripada Allah lahirkan mereka, lalu Allah Ta'ala tabalkan mereka menjadi rasul. Macam kita kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dunia ni benar nabi kita ditabalkan ketika umur 40 tahun. Nah, saat masa dia 40 tahun, waktu tu perjanjian, makna kata dia dilantik menjadi nubuwah. Tetapi adakah nubuwah nabi itu baru bermula di situ? Tak. Nah, nubuwah perjanjian para anbiya alaihi wassalatu wassalam telah pun berlaku sebelum daripada mereka dilahirkan ke dunia ini dengan Allah Ta'ala. Nah, jadi salah kalau orang bercakap Nabi Muhammad ni sebelum Allah Ta'ala pilih dia jadi rasul, dia ni macam orang biasa lah. Nah, lepas dia buat bisa pula, macam ambo lah. Ambo ni orang pilih jadi wakil rakyat, jadi wabi dan sebagainya. Jadi baru orang panggil kita ni orang yang dilantik. Itu salah tu cakap lagu tu. Nah, aku beradab dengan Rasulullah. Sebab Nabi kita bukan dilantik oleh manusia, tapi dipilih, diangkat, dilantik oleh Allah Azza wa Jalla. Bahkan Nabi kita ditabalkan sebagai seorang Nabi sebelum daripada Allah Ta'ala menciptakan sesuatu lagi. Ketika mana Nabi Adam AS dicipta, ketika itu telah tertulis di tiang-tiang arash di dalam syurga kalimah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Itu perjanjian yang kedua dipanggil misaqun nubuwah, dan yang ketiga dipanggil misaqut tiba', perjanjian untuk tunduk dan taat. Bila? Sekarang lah. Dan Allah Ta'ala telah melupakan kita di saat waktu kita berjanji dahulu di alam arwah. Maka Nabi kita diutuskan
ke dunia ini supaya mengingatkan semula kepada kita tentang perjanjian yang telah kita ambil dengan Allah Azza wa Jalla. Baik. Kemudian kata perkara kita inilah membuktikan apa yang termaklum kepada kita bahawa apabila Allah Ta'ala mengeluarkan keturunan Adam dari tulang belakangnya, yang tulang sulbinya, pada hari mengambil perjanjian Yaumil Misaq, maka para malaikat amat takjub melihat banyaknya keturunan Adam itu. Seraya berkata, wahai Tuhanku, dunia ini sudah tidak muat untuk mereka. Wallahu ta'ala a'lam wa ilmu atam. Jadi setakat ini untuk malam ini, mudah-mudahan kita mengambil manfaat dan pengajaran daripada apa yang disampaikan oleh pengarang kita yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minal riya wa alsinatana minal kazib innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.